down.
Down. Sit. Hut.
Down. Hit. Hut.
down. Sit.
down. Set. Good.
down. Sit. Cut! Cut! Down. Sit. Cut! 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 Down. Sit. Cut! Cut! Incomplete. Down. Sit. Cut! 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 Down. Sit. Cut! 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 Incomplete. Down. Sit. Cut! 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 Down. Sit. Cut! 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 Down. Sit.
This. Cut! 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 Incomplete. Cut!
Down. Sit. Cut. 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 Incomplete.
down. Clear. Cut! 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 Cut!
Down.
Down. Clear. Down.
Down. Left. Hut! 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 Down.
Down. Sit. Hut! Hut! Hut!
Cut!
Down. Left.